saya akan umumkan satu peruntukan yang sangat besar. 19 projek. Pertama, RM500,000 untuk naik taraf pasar awam bahau. Kedua, RM500,000 untuk bina dataran meranti. Tiga, RM200,000 untuk membaik pulih mainan niaga bahau. Keempat, 1.1 juta untuk baik pulih rumah pangsa Taman Bahau Indah. Dan yang kelima, 2.98 juta untuk membina sebuah balai bomba baru di Palong. Yang keenam, KPKT meluluskan kesemuanya jumlah untuk 10 buah projek untuk 9 buah kampung baru di daerah Jempol sebanyak 1.76 juta ringgit. Program perumahan rakyat PPR di daerah Jempol sebanyak 24 juta ringgit.